covering up voice chat. Hello, hello. Ipa, nanti kalau jumpa sniper okay.
Buat live streaming ke? Oh ya. Oh, okay. Apa nama ni? Nama channel? Tim Dayan. Okay. Alright, nanti aku subscribe. Apa? Dia tahu PP. Oh, yang baru. Eh. Tak ada dengar bunyi kipas apa semua tak ada kan? Tak pernah live. Kita biasa-biasa tak pro, so tak. I got supplies. Macam pergi tempat-tempat misteri ke macam mana? Jalan holiday macam tu, travel. Oh, aha. Oh. Nice lah content. Ya, yeah, sama macam Faizal Rozi. Tengok. Dia punya Faizal Rozi. Dia selalu pergi tempat-tempat haunted lah. Tempat-tempat ni. Apa? Ikut. Sama lah. Tapi lebih kering tu. Dah. Tu. Esok. Bro. Tak ada. Ni pun baru pakai ni. Sebelum ni nama in. Kan? Sebab pakai wifi ni. Tu yang ada lag sikit. Tak ada, tak nampak kan.
Dia ada lagu mana ah ni. ingat kan ada orang pernah tunjuk dekat YouTube. Ingat kan tak ada, memang tak ada sebab tak pernah nampak kan. Ha tu pergi sini lah ya, buat jumpa. Okay. Apa? Tak apa. Dia UMP sedap kalau short range lah. Ni ada suppressor untuk sniper nak. I got supplies. Aku jarang pakai sniper. Kalau contoh ada barang lengkap ah pakai. Kalau tak ada prefer ni sebab selalu short range kan. Main babas macam tu kadang. I got supplies. Nak spray siap? Suppressor sniper. Sniper. Apa? Ah boleh. Tak lah, main je. Tak lah. Main-main macam tu. Kalau ada rezeki kalau tak ada okay. Esa ikut lah. Tapi tu lah, aku ada skop 2 ni. Tapi kalau dekat-dekat babak macam tu beli lah kot. Kalau jauh-jauh bayar sikit lah. Siapa drive? Macam dekat ni, dekat Jogopol. Dekat Gigopol lah. Ya ni. Sini je lah kot. Sini camat ni. Jumpa skop kita tau. Ada skop dulu.
I got supplies. Eu que é listo ten. Bueno, aqui. I got supplies. Random eh. Kadang kalau ada sesiapa invite, ramai sekali. Tak menentu lah. Tak ada ask kot. Kalau ada orang invite, main invite. Kalau tak ada, main random lah. Boleh. Aku punya cukup dah kot. Wih, banyak lah. Pakai weapon apa ke? Tu saja. Tiga. Semua lah. Aku sama lah. Dia kadang-kadang main. Tapi kalau main tu, memang push. Tapi kalau tak main, memang lama-lama macam tu, baru semua nak main, baru main. Ada. I got supplies. Take sniper. Yeah. Ada scope tak? I got supplies. Dia ada medkit ni, aku ada scope 3 nak. I got supplies. Kita ada minyak, aku jumpa minyak eh. Dia dapat. Okay. Cross. Kat gear couple tu. Yeah, on the way. Hospital. Ni. Ikut.
Tak camping ke apa sini? Okay. Ada box eh. Melalui sini. Tena dekat Geogopo sana. Kau biarkan je. Oh, kat kita sama. Okay, just ni. Lagi lah. Enemy mesti datang sini. Enemies ahead. Enemies ahead. Ada ni siapa-siapa nak ambil? Okay. Aku ambil emek je. Vest aku dah ada lah. Tu ada vest. Rosa pun ada situ. Pure chocolate.
Dia dekat enemy sebelah sana tu. Enemies ahead. Eh, boleh belakang. Oh shit. Datang. Enemies ahead. Ni ada satu team sini. Enemies ahead. Ni pun ada tengah berlari. Enemies ahead. Shit, tak dapat. Nak pergi mana? Okay. Ada enemy kat bukit ni. Enemies ahead. Oh, ada enemy kat bukit. Ya, enemy kat belakang bukit. Enemies ahead. Aku jaga belakang, kau orang jaga di depan. Enemies ahead. Enemies ahead. Belakang batu tu tau. Enemies ahead. Ada musuh datang. Nice. Tinggal dua orang atau bukit. Aduh. Sorry, lag. Nice.